Hari Raya Aidilfitri. Dipersilakan. Pusat Pengurusan Trafik atau TMC Lembaga Lebuh Raya Malaysia atau LLM dan 25 Pusat Kawalan Trafik Lebuh Raya bertol di negara ini dijadikan pusat utama penyaluran maklumat serta trafik terkini sepanjang Aidilfitri minggu depan bagi memastikan kelancaran trafik musim perayaan. Menteri Kanan Kerja Raya Datuk Seri Fadilah Yusof berkata, TMC LLM sentiasa bersedia memantau perjalanan Lebuh Raya dan menyalurkan informasi grafik terkini yang tepat kepada pengguna Lebuh Raya. Beliau berkata, TMC LLM dan syarikat konsesi Lebuh Raya akan beroperasi 24 jam masa hari bermula Jumaat ini hingga 9 Mei nanti. Beliau berkata demikian ketika melancarkan kempen keselamatan Lebuh Raya sebelum Aidilfitri 2022 di kawasan rehat dan rawat atau RNR Dengkil arah selatan di Lebuh Raya Ilit petang tadi. Beliau berkata, Kementerian Kerja Raya atau KKR menjangka kesesakan di beberapa lokasi berikutan pertambahan perlihatan kenderaan pada Aidilfitri ini selepas 2 tahun rakyat Malaysia tidak dapat pulang ke kampung halaman menyambut raya akibat peluraran COVID-19. Kita nak balik kampung ni. Insurans dah renew. Bil semua dah settle. Bil dah bayar. Insurans pun dah beli. Cashback pun dah dapat. Lebih berbelanja dengan GoPay, lebih ganjarannya. Jom. Daftarlah sekarang. Dapat RM5 terus. Download lah. Best tau.